Selamat datang semua. Hari ini kita akan membincangkan Sejarah Tingkatan 4, Bab 1, Warisan Negara Bangsa. Topik hari ini ialah Bab 1.1, Latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan Barat. Okey, bila kita sebut negara bangsa hari ini, kita terus fikir pasal sempadan moden, parlimen, benda-benda macam tu kan? Tapi sebenarnya, konsep ni dah lama wujud dalam acuan kita sendiri di alam Melayu. Jauh sebelum kedatangan orang Barat lagi. Tepat sekali. Itu satu perkara yang kita kena faham betul-betul. Kita bukan bercakap pasal kampung-kampung kecil tau. Bukan, kan? Bukan. Kita bercakap tentang kerajaan-kerajaan yang sangat hebat. Macam Funan, Champa, Sriwijaya, Angkor dan juga Majapahit. Semua ni bukti yang kukuh. Jadi ciri-ciri negara bangsa ni sebenarnya dah ada lah. Dah ada. Dan yang paling menarik, ia berkembang dan diwarisi. Dari satu kerajaan, ia turun ke kerajaan yang seterusnya. Macam ada kesinambungan dia. Okey, menarik tu. Jadi kalau macam tu, boleh tak kita pecahkan satu-satu? Apa sebenarnya ciri-ciri utama yang membentuk negara bangsa kerajaan alam Melayu ni? Boleh. Ada 4 ciri utama. Kita boleh bayangkan macam 4 tiang seri lah. Pertama, raja. Kedua, undang-undang. Ketiga, wilayah pengaruh. Dan yang keempat, rakyat. 4 tiang seri. Okey, jom kita mula dengan yang pertama. Raja. Mestilah raja ni ketua kan? Tapi peranan dia lebih dari itu, betul tak? Jauh lebih dari itu. Raja ni dia macam tonggak utama kerajaan. Paksi dia. Kedudukan raja ni pula diperkukuh oleh pembesar-pembesar. Jadi ada sistem pentadbiran lah. Ya, ada sistem. Tapi kunci utama dia ialah ketaatan rakyat. Dan rakyat pada masa tu anggap raja ni suci. Suci? Macam mana tu? Contoh paling senang, Raja Champa. Diorang tak nampak raja tu sebagai pemerintah biasa. Raja tu dianggap suci dan dikaitkan dengan Dewa Siwa. Jadi bila dikaitkan dengan dewa, kedudukan dia jadi lebih tinggilah kan? Tepat sekali. Jadi kalau ada sesiapa yang lawan raja, dia bukan saja lawan pemerintah, tapi macam menderhaka pada Tuhan. Benda ni buat kerajaan jadi sangat stabil. Faham. Okey, jadi kita dah ada raja sebagai pusat kuasa. Tapi raja seorang tak boleh takbir semua benda. Mesti ada sistem. Ini yang membawa kita kepada ciri kedua, undang-undang. Betul. Undang-undang ni penting untuk pastikan kerajaan tu aman dan rakyat pun sejahtera. Ia jadi panduan untuk pentadbiran. Kiranya undang-undang ni dikuatkuasakan di semua tempat lah dalam kerajaan tu. Ya, di seluruh wilayah. Dan kewujudan undang-undang bertulis ni menunjukkan tamadun yang sangat teratur. Ada contoh yang spesifik tak? Ada. Contoh yang paling terkenal ialah Kerajaan Majapahit. Mereka amalkan satu set undang-undang yang dipanggil Kutara Manawa. Kutara Manawa. Ya, dan yang menariknya, ia bukan setakat senarai hukuman jenayah je. Ia merangkumi macam-macam, dari perdagangan sampailah ke pentadbiran. Ini tunjukkan yang Majapahit ni sebuah kerajaan yang sangat maju. Okey, jadi dah ada raja, dah ada undang-undang yang mantap. Sekarang sejauh mana kuasa mereka ni? Ini mesti berkaitan dengan ciri ketiga, wilayah pengaruh kan? Betul tu. Wilayah pengaruh ni, konsep dia lain sikit dari sempadan negara hari ni. Lain macam mana tu? Ia adalah kawasan di mana rakyat dia terima dan akui pemerintahan seorang raja. Jadi sempadan dia tu boleh berubah-ubah. Kalau kerajaan tu kuat, wilayah dia besar. Kalau lemah, wilayah dia jadi kecil sikit. Boleh bagi gambaran tak besar mana wilayah pengaruh ni? Boleh. Kita ambil contoh kerajaan Funan. Wilayah pengaruh dia sangat-sangat luas. Bayangkan dari Sungai Mekong, Teluk Chamran sampailah ke selatan Myanmar dan segenting Kra. Wah, luasnya. Memang luas dan ini menunjukkan sistem penguasaan wilayah yang sangat berkesan pada zaman tu. Baik, dari raja ke undang-undang, lepas tu wilayah. Tapi semua ni tak lengkap tanpa komponen yang terakhir, rakyat. Ya, rakyat. Tanpa rakyat, tak adalah kerajaan. Rakyat ni merujuk kepada semua penduduk dalam wilayah tu. Dan hubungan mereka dengan raja tu macam mana? Hubungan dia berasaskan taat setia. Rakyat kena setia pada raja dan tak boleh menderhaka. Kesetiaan ni lah yang ikat semua orang dalam kerajaan tu. Dan kesetiaan ni ada cara khas untuk tunjukkan ke? Saya ada terbaca pasal satu upacara yang unik dari kerajaan Sriwijaya. Memang luar biasa. Ia menunjukkan betapa seriusnya konsep taat setia ni. Di Sriwijaya, ada upacara persetiaan di mana rakyat akan minum air sumpah. Minum air sumpah? Biar betul?
Betul. Ada satu batu bersurat, nama dia inskripsi Telaga Batu. Air akan dialirkan atas batu tu dan air yang keluar itulah yang akan diminum sebagai tanda sumpah setia kepada raja. Wow, itu satu perbuatan yang sangat simbolik dan kuat. Sangat kuat. Ia bukan sekadar ikrar, tapi satu tindakan fizikal yang mengikat mereka kepada raja. Okey, jadi kita dah ada 4 ciri yang lengkap. Raja, undang-undang, wilayah dan rakyat. Tapi macam anda kata tadi, benda ni tak hilang macam tu saja. Ia diwarisi, kan? Betul, betul. Inilah yang paling penting. Kerajaan Sriwijaya contohnya, mereka tak mulakan dari kosong. Mereka ambil ciri-ciri negara bangsa yang dah diasaskan oleh kerajaan Funan dan Champa. Asas yang kukuh inilah yang boleh Sriwijaya boleh jadi empayar yang hebat. Dan rantaian warisan ni tak berhenti dekat Sriwijaya sajalah, kan? Tak berhenti, ia bersambung lagi. Lepas Sriwijaya, muncul pula Kesultanan Melayu Melaka. Melaka warisi legasi ini dan perkemaskannya lagi. Dengan sistem pentadbiran yang kita kenal tu, bendahara, laksamana semua. Ya, betul. Dan selepas kejatuhan Melaka, legasi itu tak hilang. Ia diteruskan pula oleh Kesultanan Johor Riau. Jadi kesinambungan tu berterusan. Berterusan. Dan Kesultanan Johor Riau ni, mereka tambah satu lagi elemen penting. Mereka tekankan kepentingan ajaran Islam dalam kerangka negara bangsa tu. Jadi, kita nampak satu evolusi yang sangat jelas. Jadi, ciri-ciri negara bangsa yang kita bincangkan hari ini bukanlah sekadar fakta dalam buku. Ia adalah warisan yang sangat penting. Ia diwarisi dan diperkukuh dari satu kerajaan ke kerajaan yang seterusnya, membuktikan kebijaksanaan masyarakat zaman dahulu dalam membina tamadun yang teratur. Pewarisan inilah yang mengukuhkan kerajaan-kerajaan tersebut dan menjadi asas kepada negara kita pada hari ini. Topik yang akan kita bincangkan seterusnya ialah bab 1.2, ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Dan Kesultanan Melayu Melaka, inilah contoh terbaik. Mereka bukan setakat sebuah pelabuhan yang sibuk, tapi sebuah negara bangsa yang berfungsi sepenuhnya. Jadi persoalannya, apa agaknya ramuan yang membina empayar sehebat ni? Ada 6 tiang seri utama yang kita akan lihat satu-satu. Betul tu. Dan keenam-enam ciri ni kita kena faham ia bukan sekadar satu senarai. Semuanya saling berkaitan, saling menguatkan antara satu sama lain. Kiranya kalau hilang satu ciri, keseluruhan sistem tu boleh terjejas. Ia macam satu ekosistem politik yang sangat menarik untuk kita kaji. Baik, jom kita mulakan dengan yang paling asas sekali. Kerajaan. Setiap negara mesti ada kerajaan, kan? Di Melaka, pemerintah tertingginya ialah raja. Tapi, seorang raja tak mungkin boleh tadbir empayar yang besar sorang-sorang. Jadi, apa jentera pentadbiran di sebalik tahta tu? Jentera inilah yang buat pentadbiran Melaka ni sangat cekap. Kita panggil dia sistem pembesar 4 lipatan. Ini bukan calang-calang pembesar tau. Strukturnya sangat sistematik. Macam kabinet menteri zaman sekarang lah. Jadi, pentadbirannya bukan one-man show lah ya. Ada pembahagian kuasa yang jelas. Lepas Islam datang, pemerintah guna gelaran sultan. Jadi, kita dah ada kerajaan yang tersusun. Tapi sebuah kerajaan tak lengkap tanpa ciri kedua. Rakyat. Siapa sebenarnya rakyat Melaka masa tu? Rakyat Melaka ni terasnya ialah orang Melayu. Tapi ada satu komponen yang sangat unik dan penting iaitu orang laut. Macam mana pula dengan struktur sosial rakyat biasa? Okey, dalam masyarakat ada 2 golongan utama yang diperintah. Golongan merdeka dengan hamba. Tapi yang paling penting kat sini ialah wujudnya satu macam kontrak sosial tak bertulis. Hubungan timbal balik. Hubungan timbal balik. Maksudnya, Sultan jamin kesejahteraan dan keselamatan rakyat. Sebagai balasan, rakyat pula tumpahkan taat setia yang tak berbelah bahagi kepada Sultan. Jadi ketaatan tu bukan sebab undang-undang je, tapi juga kepercayaan. Satu ikatan yang sangat kuat. Konsep daulat yang disebut tadi terus bawa kita ke ciri ketiga. Kedaulatan. Ini bukan sekadar kuasa. Betul tak? Betul, jauh lebih dari itu. Kedaulatan ni ada 2 dimensi. Dalaman dan luaran. Secara dalaman, ia bermaksud Sultan ada kuasa mutlak untuk perintah rakyat dan wilayahnya. Inilah yang dipegang oleh konsep daulat tadi. Okey, itu dalaman. Dimensi luaran pula macam mana? Dimensi luaran inilah yang bezakan Melaka dengan kerajaan lain.
Maksudnya, kekuasaan Melaka diiktiraf oleh kuasa-kuasa asing dan pengiktirafan paling penting datang dari kuasa besar dunia waktu tu, iaitu China di bawah dinasti Ming. Di sinilah watak macam Laksamana Cheng Ho tu masuk kan? Tepat sekali. Baik, dengan kerajaan yang mantap, rakyat yang setia, kedaulatan yang diiktiraf, langkah seterusnya mestilah pengembangan kuasa. Ini bawa kita ke ciri keempat, wilayah pengaruh. Sejauh mana luasnya Empayar Melaka ni sebenarnya? Sangat luas. Pada kemuncaknya, ia meliputi hampir seluruh semenanjung Tanah Melayu dan juga pesisir timur Sumatera. Kawasan macam Pahang, Kelantan, Rokan, Inderagiri, semua tu bawah pengaruh Melaka. Wow, luas tu. Macam mana mereka dapat semua wilayah ni? Perang saja ke? Penaklukan melalui peperangan tu salah satu cara lah, macam Pahang dengan Kelantan. Tapi Melaka ni bijak. Mereka guna dua kaedah lain yang lebih strategik. Okey, apa kaedah tu? Yang kedua, naungan. Ada kerajaan macam Lingga, Patani dan Kedah yang secara sukarela terima ketuanan Melaka. Mungkin untuk dapatkan perlindungan, jadi ia situasi menang-menang. Melaka, luas pengaruh, negeri naungan dapat keselamatan. Bijak-bijak. Dan kaedah ketiga? Perkahwinan diraja. Ini alat diplomasi paling berkesan. Contohnya, bila Sultan Mansur Shah kahwin dengan Puteri Majapahit hadiahkan wilayah Siantan kepada Melaka. Perkahwinan jadi urusan negara. Menguruskan empire seluas ni mesti ada cabarannya. Kena ada satu sistem yang pastikan semuanya teratur. Di sinilah undang-undang main peranan. Ciri kelima kita. Semestinya, tanpa undang-undang jadi huru-hara. Melaka ada dua kanun undang-undang bertulis yang sangat penting. Pertama, Hukum Kanun Melaka. Ini macam perlembagaan atau kanun keseksaan utama kerajaan lah. Ia merangkumi semua benda, daripada tanggungjawab raja sampailah hukuman jenayah. Okey, itu untuk di darat. Yang kedua, Undang-Undang Laut Melaka. Kenapa perlu ada undang-undang khas untuk laut? Sebab laut tu nadi Melaka. Pelabuhan Melaka tu kan tempat tumpuan pedagang seluruh dunia. Jadi kena ada peraturan yang jelas. Undang-undang ni tetapkan peranan nahkoda, cukai, cara jual beli atas kapal. Ia wujudkan satu persekitaran dagang yang selamat dan adil. Faham. Jadi kita dah ada struktur pentadbiran, tentera, undang-undang. Tapi macam mana sesebuah empire tu nak tunjukkan identiti dan kehebatannya? Saya rasa di sinilah ciri terakhir masuk, iaitu lambang kebesaran. Tepat sekali. Lambang kebesaran ni adalah manifestasi fizikal untuk konsep daulat dan kedaulatan yang kita bincang tadi. Ia bukan sekadar hiasan. Setiap satu tu ada makna tentang kuasa dan status sultan. Boleh bagi contoh? Boleh. Paling mudah penggunaan warna. Warna kuning tu warna diraja, rakyat biasa dilarang pakai. Ke untuk tunjukkan ketinggian darjat sultan. Ada juga nobat, iaitu muzik diraja yang hanya dimainkan masa upacara khas. Bagaimana pula dengan regalia dan cap mohor? Regalia ni alat-alat kebesaran macam keris diraja, tombak, payung. Semua ni ada nilai simbolik yang tinggi. Cap mohor pula, ini cap rasmi sultan. Ia digunakan untuk sahkan apa-apa surat atau perintah rasmi. Bila nampak cap mohor ni, semua orang tahu itu arahan sahih daripada sultan. Jadi, bila kita gabungkan ke-6 ciri ni, kerajaan, rakyat, kedaulatan, wilayah pengaruh, undang-undang dan lambang kebesaran, kita nampak satu gambaran yang sangat jelas. Ini membuatkan kita terfikir, juga sistem yang dibina ini begitu kukuh dan berkesan, kejatuhannya mungkin bukan semata-mata disebabkan oleh serangan dari luar. Boleh jadi ada keretakan dalaman pada salah satu daripada 6 tiang seri ini yang akhirnya membawa kepada keruntuhannya. Sesuatu untuk kita sama-sama renungkan. Topik yang akan kita bincangkan seterusnya ialah bab 1.3 keunggulan sistem pentadbiran dan undang-undang. Kita akan lihat bagaimana Kesultanan Melayu Melaka mempunyai satu sistem yang sangat teratur yang menjadikannya sebuah kerajaan yang masyhur. Betul tu. Dan bila kita sebut keunggulan ni, ia bermaksud kesempurnaan dan keistimewaan. Ia terbukti melalui dua aspek utama. Sistem pentadbirannya dan juga sistem undang-undangnya. Ya. Kedua-dua ini saling melengkapi untuk memastikan kerajaan berjalan dengan lancar. Baiklah, mari kita mulakan dengan sistem pentadbiran.
Apa yang menjadikannya begitu unggul? Okey, pentadbirannya sangat lengkap dan tersusun. Dikenali sebagai sistem pembesar 4 lipatan. Ini adalah satu sistem berhierarki. Di puncaknya, sudah tentulah Sultan. Sultan yang mempunyai kuasa tertinggi dalam semua aspek pemerintahan, peperangan, hubungan diplomatik dan juga agama. Tepat. Tapi, seorang pemerintah tak boleh buat semua benda seorang diri kan? Jadi di bawah Sultan ada pembesar berempat, betul? Betul sekali. Mereka ni bendahara, penghulu bendahari, temenggung dan laksamana. Selain tu, ada juga pembesar lain macam Syah Bandar, bentara, orang kaya, hulu balang dan penghulu yang membantu. Jadi ada satu struktur sokongan yang lengkap. Ya, dan Sultan juga memberikan kuasa kepada pembesar berempat ni untuk mentadbir wilayah, sungai atau pulau. Kawasan ini yang kita panggil kawasan pegangan itu. Tepat, kawasan pegangan. Jadi ada pembahagian kuasa yang sangat jelas. Bagaimana pula struktur pentadbirannya? Adakah ia hanya tertumpu di pusat pemerintahan? Soalan yang bagus. Sistem pentadbirannya ada 2 peringkat. Pertama, pentadbiran pusat. Ini dilaksanakan oleh pembesar berempat tadi. Dan di sini, bendahara memainkan peranan yang sangat penting. Sangat penting. Beliau ialah ketua pentadbir, ketua turus angkatan tentera, penasihat sultan dan juga pemangku sultan. Kiranya macam Perdana Menteri lah. Okey, itu di peringkat pusat. Kemudian ada pentadbiran di peringkat jajahan. Ya, di peringkat jajahan. Para pembesar yang dilantik oleh sultan dan pembesar berempat akan ditugaskan untuk menguruskan pentadbiran di daerah dan kampung. Apa tugas utama mereka di sana? Tugas mereka termasuklah menjaga keamanan kawasan dan mereka juga dibenarkan mengutip cukai. Jadi ini menunjukkan satu sistem yang sistematik dari pusat hinggalah ke peringkat bawah. Betul? Ini juga menyentuh aspek kewangan dan keselamatan. Nampaknya semua ini sudah difikirkan dengan sangat teliti. Semestinya. Macam mana pula dengan sumber pendapatan kerajaan? Sumber pendapatan diperoleh daripada urusan perdagangan, pelbagai jenis cukai dan juga ufti daripada wilayah taklukan dan naungan. Siapa yang uruskan semua kewangan ini? Penghulu bendahari dilantik untuk menguruskan perbendaharaan, manakala Syah Bandar pula mengutip cukai di pelabuhan. Dari segi keselamatan pula. Untuk keselamatan, Temenggung menjaga keselamatan Kota Melaka di darat. Dan di laut? Di laut, Laksamana bertindak sebagai Panglima Angkatan Laut. Jadi, ada pembahagian tugas yang jelas. Baiklah. Sekarang, mari kita beralih kepada tiang kedua keunggulan Melaka, undang-undang. Ada 2 undang-undang utama yang disebut. Benar. Undang-undang bertulis ini berasaskan syariah dan hukum adat. Yang pertama ialah Hukum Kanun Melaka. Hukum Kanun Melaka. Ia mengandungi 44 fasal yang merangkumi pelbagai perkara, kan? Ya, sangat komprehensif. Mari kita perincikan sedikit kandungan Hukum Kanun Melaka ni. Ia menyentuh tentang jenayah, bukan? Ya, sangat jelas tentang jenayah. Contohnya dalam fasa 5.1, sesiapa yang didapati membunuh orang lain tanpa pengetahuan raja atau pembesar. Akan dihukum bunuh. Betul, akan dihukum bunuh. Dalam fasal 4 pula, hukuman bunuh juga dikenakan kepada sesiapa yang engkar arahan sultan. Keras hukumannya. Tapi ini untuk menjamin kestabilan agaknya. Tepat sekali. Selain jenayah, undang-undang ini juga menyentuh peranan sultan dan pembesar. Betul. Fasal 1, contohnya, menjelaskan tugas sultan, bendahara, temenggung dan penghulu bendahari. Sultan juga yang bertanggungjawab melantik pembesar. Ya. Dan ada satu lagi keistimewaan dalam undang-undang ni. Apa dia? Beberapa perkataan seperti titah, murka, kurnia dan anugerah hanya boleh digunakan oleh raja. Oh, menariknya. Untuk membezakan kedudukan raja. Betul. Ia mengukuhkan kedaulatan raja. Aspek kekeluargaan dan ekonomi juga ada disentuh. Ya. Untuk kekeluargaan, ia bertujuan mewujudkan keharmonian. Contohnya, Fasal 26 menyatakan bahawa pernikahan memerlukan 4 orang saksi. Cukup jelas. Dan untuk ekonomi? Untuk ekonomi pula, amalan riba diharamkan seperti yang dinyatakan dalam Fasal 30. Itu penting untuk perdagangan yang adil. Sangat penting. Dan orang yang berniaga mestilah akil baligh dan siuman. Okey, jelas tentang hukum kanun Melaka. Sekarang, mari kita lihat undang-undang yang kedua. Undang-undang Laut Melaka.
Namanya sahaja sudah menggambarkan ia berkaitan dengan maritim? Tepat sekali. Undang-undang ini diusahakan oleh beberapa orang nahkoda Melaka dan diperkenan oleh Sultan Mahmud Shah. Ia merangkumi peranan nahkoda, peraturan pelayaran, jenayah di atas kapal dan juga percukaian. Apakah peranan nahkoda yang digariskan dalam undang-undang ini? Nahkoda ini diibaratkan sebagai raja di dalam kapal dan berkuasa penuh. Raja di dalam kapal. Hebat kuasanya. Ya, dalam pasal 13.1, nahkoda diberi keutamaan untuk berniaga selama 4 hari. Tapi adakah kuasanya mutlak sepenuhnya? Tak juga. Menurut pasal 13.3, jika nahkoda ingin singgah di tempat yang tiada dalam senarai, dia perlu bermesyuarat dengan semua orang di dalam kapal. Jadi ada elemen perbincangan juga. Betul. Ada semak dan imbang di situ. Bagaimana pula dengan aspek pelayaran dan keselamatan di atas kapal? Undang-undang ini sangat mementingkan kelancaran pelayaran. Ia menjelaskan peranan pegawai lain seperti jurumudi, malim dan jurubatu. Contohnya? Contohnya, Pasal 9 menyatakan seorang malim mesti arif tentang ilmu pelayaran. Maksudnya, dia kena tahu tentang keadaan ombak, kedudukan bintang, semua itu. Ya, semua itu. Dan jika dia lalai sehingga menyebabkan kemalangan, dia boleh dihukum bunuh. Hukuman yang sangat berat, ini menunjukkan betapa seriusnya mereka tentang keselamatan. Memang sangat serius. Jenayah di atas kapal pun ada peruntukan yang tegas. Seperti Jenayah seperti mencuri, membunuh atau memberontak. Semua ini akan menggugat keselamatan isi kapal. Jadi pasal 5 menyatakan sesiapa yang berkelakuan jahat dan membunuh orang di atas kapal akan dikenakan hukuman mati. prinsipnya sama, iaitu menjaga ketenteraman. Betul. Akhir sekali, percukaian. Bagaimana ia diuruskan di laut? Percukaian yang sistematik turut dijelaskan. Pelbagai cukai dikenakan seperti cukai perjalanan dan hasil perniagaan. Boleh bagi satu contoh? Boleh. Sebagai contoh, pasal 6.3 menyatakan nahkoda menentukan jumlah cukai yang dikenakan terhadap penumpang. Jumlahnya berapa? 1/10 daripada hasilnya jika penumpang ingin turun sebelum sampai ke destinasi yang dijanjikan. Jadi, jelas sekali sistem pentadbiran yang tersusun dan undang-undang yang mantap menjadi tunjang yang menjadikan Kesultanan Melayu Melaka sebuah kerajaan yang unggul dan terkenal. Betul. Topik yang akan kita bincangkan seterusnya ialah bab 1.4 peranan pemerintah dan rakyat. Ya, satu topik yang sangat menarik. Dalam Kesultanan Melayu Melaka, kalau kita lihat hubungan antara pemerintah dengan rakyat ni, ia sangat rapat dan saling berkait. Asas kepada hubungan ini ialah konsep wadat, satu perjanjian. Betul. Wadat ini merupakan satu perjanjian yang dilakukan antara Demang Lebar Daun. Yang mewakili golongan diperintah. Ya, yang mewakili golongan diperintah dengan Sangsa Purba yang mewakili golongan pemerintah. Hubungan timbal balik inilah yang mengukuhkan lagi pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka dan akhirnya membawa kepada kegemilangannya. Jadi dari wadat ini, masyarakat pada masa itu kiranya terbahagi kepada dua golongan utama lah ya. Boleh kita perincikan sikit? Semestinya, masyarakat pada masa itu terbahagi kepada golongan pemerintah dan golongan diperintah. Okey. Untuk golongan pemerintah, ia terdiri daripada sultan, kemudian ada pembesar, kerabat raja dan juga ulama. Mari kita mulakan dengan peranan sultan. Sebagai ketua pemerintah, apakah tanggungjawab utama baginda? Peranan sultan ini sangat besar. Pertama sekali, baginda bertanggungjawab untuk menaungi dan menjaga keselamatan rakyat negerinya. Itu yang paling asas lah, kan? Keselamatan. Betul, itu yang paling utama. Kedua, baginda berperanan untuk mewujudkan perpaduan dalam kalangan rakyat. Ketiga, baginda bertanggungjawab terhadap kemakmuran serta kestabilan kerajaan. Dan akhir sekali, memperkenalkan undang-undang. Tujuannya untuk mengawal rakyat. Okey. Jadi selain sultan, golongan pembesar juga memainkan peranan yang sangat penting dalam membantu pentadbiran. Tepat sekali. Para pembesar ni ada beberapa tugas utama. Mereka perlu memelihara keamanan dan kebajikan rakyat di kawasan pegangan mereka. Kiranya mereka ni macam wakil sultan di kawasan-kawasan tertentu. Ya, betul. Mereka juga bertindak sebagai perantara antara sultan dengan rakyat. Oh, okey. Selain itu, mereka juga mengutip hasil melalui sistem serah dan membekalkan tenaga tentera untuk kerajaan melalui sistem kerah.
Sekarang mari kita beralih pula kepada golongan di perintah. Siapakah yang tergolong dalam kumpulan ini? Golongan di perintah ini ialah rakyat. Rakyat ni terdiri daripada pelbagai lapisan. Contohnya ada peniaga, petani, tukang dan nelayan. Golongan majoriti lah kiranya. Ya, majoriti. Terdapat juga golongan hamba. Dan hamba ini pula terbahagi kepada hamba raja, hamba berutang dan juga hamba biasa. Dan apakah pula peranan atau tanggungjawab mereka terhadap pemerintah? Peranan utama rakyat adalah untuk menunjukkan taat setia kepada pemerintah. Itu yang paling penting. Kembali kepada konsep wa'adat tadi. Betul, mereka perlu mematuhi segala arahan dan yang penting tidak akan menderhaka. Ini kerana mereka khawatir akan ditimpa tulah. Itulah kiranya satu kecelakaan kan? Betul, satu kecelakaan atau bencana. Selain itu, rakyat juga berperanan sebagai tentera. Mereka juga perlu menghadiri majlis umum seperti gotong royong. Mereka juga menjadi pengayuh atau pendayung kapal perang dan menyumbang tenaga kerja melalui sistem kerah. Contohnya, untuk membina istana atau jalan. Jadi jelas di sini bahawa hubungan antara pemerintah dan rakyat ini bersifat saling memerlukan. Ada satu analogi yang sangat menarik yang menggambarkan hubungan ini kan? Ya, ada. Ia berbunyi, rakyat itu umpama akar, yang raja itu umpama pohon. Jikalau tiada akar, nescaya pohon tiada akan dapat berdiri. Demikian lagi raja itu dengan segala rakyatnya. Sangat mendalam maksudnya tu. Betul. Petikan ini menunjukkan betapa pentingnya hubungan yang kukuh dan saling bergantung antara kedua-dua golongan ini untuk memastikan sesebuah kerajaan itu stabil dan teguh. Terima kasih kerana bersama kami. Jumpa lagi.